Allah jadikanlah dalam hatiku cahaya juga pada lidah cahaya jadikanlah pendengaranku cahaya live instagram ataupun yang menonton saya melalui channel YouTube saya Ustaz Elias Ismail uh, official uh, terima kasih banyak kerana sudi menonton saya pada uh, ketika ini moga-moga uh, kawan-kawan yang uh, telah pun menonton saya pada awal ini sekitar 1800 di Facebook dan di Instagram pun saya ingat kurang lebih begitu terima kasih banyak uh, kerana sudi menonton pada waktu ini awal subuh pagi Jumaat ni sebab uh, itu saya rasa amat betul lah Kerana rakan-rakan uh, saya aw Seawal pagi Jumaat ni pun Dah ramai dah memenuhi Ruang-ruang komen, ruang-ruang Facebook Dan Instagram saya ni Ada rakan-rakan kita dari uh, Dari mana ni uh, Fawziatun, Ma'isa, dari JB Clear, dari mana lagi ni Kawan-kawan kita ni, masya Allah Dari Macer, Kelate, Ani, Adenan Dari Padang Serai Aina, Erisha Masya-Allah dari Sarawak, Daro. Oh, Wawa wow Daro Sarawak. Uh, kemudian dari mana ni rakan-rakan uh, kita? Oh, begitu ramai sekali. Uh, Naz Majid uh, Singapura clear ustaz. Rozi Mansur pun Singapura. Izah Sampun Singapura. Oh, ramai kawan-kawan uh, Singapura kita. Saya doakan semoga walau di mana jua anda berada. Rahani Abdul Rahman dari Langkawi pun clear, Alhamdulillah, terima kasih uh, boleh komen, eh? uh, anda clear ke macam mana suara saya pada ketika ini, uh, mudah-mudahan um, kita dapat berkongsi ilmu sebanyak-banyak banyak-banyaknya banyak, uh, pagi ni insyaAllah dan uh, pada kesempatan pagi ni, kalau boleh, uh, apa yang saya kongsikan ni nanti, tolong share Uh, dengan kawan-kawan grup whatsapp ke, Dengan kawan-kawan uh, lah Masing-masing boleh share video ini uh, Atau yang menonton menerusi Youtube channel saya Ustaz Elias Ismail Anda boleh jemput untuk subscribe Untuk dapatkan lebih banyak lagi video-video uh, Ceramah-ceramah saya Mudah-mudahan ianya menjadi pengisian Ketika tempoh PKP Atau Perintah Kawalan Pergerakan pada uh, Ketika ini insyaAllah okay. Jadi tajuk kita menarik kali ni ni Tajuk ni Sebab saya pun terfikir-terfikir Eh apa nak cerita kali ni ya Duk pikir punya main pikir Ha tu dia dapat satu idea Cik oi nak cerita Saya nak cerita berkait tentang uban <laughs> Uban Eh saya pun dah ada uban oh. Saya dah ada uban nampak tak nampak kan ha, saya pun ada uban nak, saya dah ada uban tapi baru ni isteri, -isteri saya potong lagi nampak uban jadi tak payahlah tuan-tuan bayang uban saya macam mana tapi tak apa nampak uban ni ada uban ni mutu keunggulan <tik> dia nampak macho jadi walaubagaimanapun kita nak cerita tentang serba-serbi berkait tentang uban misteri uban apakah hukum hakam berkait tentang uban ni kita akan tengok kejap lagi insyaAllah dan apakah pandangan alim ulama orang-orang soleh berkait tentang uban ni insyaAllah ya ok pertama sekali rakan-rakan yang dirahmati Allah sekalian kita ni manusia ni Allah Ta'ala ciptakan sebagai hamba Allah yang kita ni ada tempoh kadar hidup tempoh kadar kehidupan kita ni artinya daripada lahir budak muda, dewasa sampailah tua. Sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi mengingatkan kita bahawa dalam setiap takah tempoh kehidupan kita ni jangan duk lalai, jangan duk buang masa. Apa sebab jangan duk buang masa? Sebab Nabi ajar kita rebut. Ha, rebut apa? irtanim khamsan qabla khamsin. rebutlah lima perkara sebelum datangnya lima perkara saya ingat kawan-kawan semua dah tahu dah hadis ni syababaka qabla haramik masa muda sebelum masa tuamu wa sihataka qabla sakamik uh, masa sihat sebelum masa sakit wa rinaka qabla faqri masa kaya sebelum masa miskin kamu ha, macam tempoh-tempoh sekarang ni ha, banyak menyimpan duit simpan duit kalau-kalau kalau ada kemungkinan-kemungkinan yang bimbangkan kita apa banyak menyimpan duit jangan boros berbelanja yang keempat wafaragaqa qabla syuglik masa lapang sebelum masa sibuk ha, sekarang tengah lapang tempoh PKP ha, banyak masa lapang rehat-rehat hujung -rehat, minggu dengan keluarga ha, jangan duk buat apa tu eh benda sia-sia lalai-lago nanti dah sibuk nanti dah mana anak mana pelajaran anak semua apa dah terabai nanti yang kelima wahayataka qabla mautik masa hidup sebelum masa mati benda ni semua disebut apa ni kumpulan raihan dia buat lagu ingat lima perkara sebelum lima perkara sihat sebelum sakit muda sebelum tua Kaya sebelum miskin, lapang sebelum sempit, hidup sebelum. Ha, sambung. Sebelum mati. Cakap sebut macam nak mati ya bunyi. <t> ha, hidup sebelum mati. Dan salah satu daripada takah kehidupan kita ialah muda sebelum tua. Muda sebelum tua. Namun bagi saya lah Orang yang sempat sampai umur tua ni Merupakan satu rezeki kurniaan daripada Allah SWT Orang kalau umur Dia sempat lah umur panjang 70, 80, 90 Kalau cecah 100 tu ada Tapi kadang-kadang sangat lah tapi kalau sampai tahap umur macam tu, tu kira rezeki daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ada ayat Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang golongan yang Allah Taala bagi umur dia lanjut, umur dia panjang tapi apa cerita? Kata Allah Taala dalam Quran surah Fatir ayat 37, kata Allah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Awalam <preach> nu'ammirukum ma yatazakkar fihi man tazakkar wa ja'akumun nadhir Sadaqallahul azim ila akhiril ayah Apa kata Allah Bukankah kami telah melanjutkan umur kamu Bagi umur kamu panjang Dan memberikan masa yang cukup untuk kamu berfikir Dan beringat padanya oleh sesiapa yang Uh, suka berfikir dan beringat dan kamu pula telah didatangi oleh rasul yang memberikan amaran peringatan sura azim dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala nak nak menyebutkan kepada kita ada manusia Allah ta Allah taala bagi umur dia panjang lanjut umur dia tapi apa dia buat langsung pun dia tak ambil dia punya umur yang lanjut tu untuk berfikir tentang tentang amalan-amalan dia tentang dosa-dosa lampau yang belum dia taubatkan malah ada ulama tafsir menyebutkan waja'akumun nazir sebagai contoh uh, saya ambil daripada tafsir Ibnu Kasir yang mengulas ataupun menafsir ayat ini Ibnu Abbas, Ikrimah uh, Ibnu Uyainah menyebutkan telah datang kepada kamu peringatan menyebutkan ada yang mengatakan rasul ada yang mengatakan telah datang kepadamu peringatan itu adalah uban uban maksudnya uban tu dia datang dia tumbuh sebagai satu warning sebagai satu peringatan Halo brother lagi mau kalut dengan dunia kah itu pun lagi mau berebut itu tanah kah? Itu mau lagi mau ni melompat terjun berebut ber bertikam sesama partner mau berebut nak ambil apa tender projek semua lagi kah? Eh, hey, itu uban sudah penuh itu kapal lah. Lagi tak mau ingat kah? <laughs> Maksudnya Allah nak mengajar kita, kau jangan rakus sangat. Kau tak sedar kalau dah rambut tu dah putih, tak lama dah. Tak lama nak ke bawah dah. Aku oh, nak sibuk lagi tak nak menambahkan amal yang sibuk menambah dosa sedia ada wal a'udzubillah ha itu maksudnya juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut dalam ayat yang lain kawan-kawan pun boleh tengok sama iaitu dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-54 surah Ar-Rum surah 30 ayat 54 surah Ar-Rum apa kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala a'udzubillahi minasyaitanir rajim Allahul ladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan washaiba kata Allah Ta'ala Allah yang menciptakan kamu bermula dengan keadaan lemah Selepas berkada, berkeadaan lemah itu Allah menjadikan kamu kuat. Setelah itu Allah menjadikan kamu daripada kuat tadi lemah balik pula serta tua beruban. <tik> ha tu dia. Allah Taala sebut dalam Quran. Kata Allah, mula-mula Allah ciptakan kita ni kan lemah, lemah macam mana? Baby. Baby, baby kan lemah Kena dimandikan, makan, kena disuapkan Nak bangun, nak berjalan, kena didokongkan Buang air besar, kecil semua, dibasuhkan Segala-galanya di, orang tak boleh buat er, Dia tak boleh buat sendiri, orang kena buat untuk dia Lemah lah Nak berjalan pun orang kena angkat Lemah-lemah, menangis tengah malam Kembung perut kuning apa semua tu Tapi kata Allah lepas daripada tu Kami jadikan kau kuat kau boleh independent kau boleh buat sendiri makan boleh masak sendiri apa tu kau boleh apa tu bekerja memandu berjalan berlari kau boleh buat sendiri lah tak payah orang dukung lah tapi lepas daripada itu kau akan kembali lemah kau akan kembali tak larat macam baby balik ada yang start pakai diapers ada yang start dah makan pun bubur macam baby ada yang dah tak larat cakap pun orang tak faham tak tak nak nak nak. Ha, nak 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 dah macam baby dah <laughs> baby purba ha. cakap pun orang tak faham dah gigi pun tak berapa nak ada macam baby kan baby gigi jangan jarang tu tak ada langsung gigi tu ha, dan beruban wasyaibah dan dia beruban ha itulah maknanya tempoh takah kehidupan manusia ni dia ada sampai masanya tua. Namun ada kita tak nafi, ada manusia tak sempat tua. Itu tak apalah tu rezeki masing-masing. Allah Taala bagi dia punya umur dan kehidupan dia tu, tempoh kehidupan dia. Cuma nya dibuat kajian di Malaysia ni uh, di Malaysia ni dipanggil apa? total life expectancy rakyat Malaysia. Maknanya rakyat Malaysia ni punya uh, apa tu orang panggil uh, tempoh ataupun umur rakyat Malaysia ni purata total life expectancy rakyat Malaysia ni berapa berapa uh, panjang umur rakyat Malaysia, purata rakyat Malaysia umur sekitar 75.3 tahun ha, ya? 75.3 tahun rakyat Malaysia punya umur dan uh, antara jumlah tersebut tu pula, uh, ataupun umur tu, laki-laki ke perempuan laki-laki kebanyakannya 73.2 tahun perempuan 77.6 tahun Hmm, perempuan lagi lebih. Perempuan lagi lebih. Laki-laki ni dia tension sama kot. Dia banyak fikir, uh, ulang-alik, eh, sejak PKP ni. Kadang ada yang bertidur dalam ti air ada tidur di dapur put. Dia tension lah kali tu umur tak berapa panjang. Orang oh, perempuan panjang umur. Dia happy dia. Tempoh-tempoh macam ni dia boleh shopping online lagi. Dia tak boleh shopping keluar dia shopping online. Yang tension abang tu lah sakit poketnya tu. <laughs> A, minta maaf lah kalau tak faham tak apa. Uh, 73.2 tahun lelaki. Perempuan 77.6 tahun bagi perempuan lah. Tapi sebenarnya sebenar nak, nak kongsi dengan kawan-kawan yang saya muliakan lah Um, ada orang ya Allah Ta'ala Walaupun Allah bagi dia umur dia panjang Tapi Syekh Syed At-Tawi menyebutkan Dalam tafsir Al-Wasid menyebutkan Ayat yang saya bacakan di awal tadi itu Iaitu uh, Surah Fatir Ayat 37 ya, Surah Fatir ayat 37 Kata Syekh Syed At-Tawi Allah Ta'ala menegur Orang-orang yang lalai Orang yang duk Lara leka Ya'au ulala ni semua Yang terus menerus Lalai dalam umurnya Yang sedang meningkat tua Dia duk lalai situ lah ha? dia kata relax lah berada baru 30 relax brother. baru 40 relax brother. baru 60 relax brother. dah mati lah ha? ha, nak, nak relax apa masuk bawah kubur tak relax dah Allah tegur sebab ramai orang terlalu lalai dalam hidup lalai macam mana? Tengok, ada satu kajian menarik boleh saya kongsikan kawan-kawan semua. Kalau seseorang manusia itu dia lahir, daripada dia lahir, kemudian dia meninggal dunia umur 75 tahun. Ni kurang lebih lah ya. Kalau dia lahir, sampailah dia meninggal, meninggal pula umur 75 tahun. Ertinya kurang lebih, dia makan dan minum saja 4 tahun 6 bulan. Makan saja, makan dan minum 4 tahun 6 bulan nisbah sehari 67 minit dia makan dan minum. Saya ingat ada setengah orang lebih kot. Nisbah sehari sejam makan. Kan sarapan saja kat 20 minit pelupa-pelupa-pelupa duk membawa mengutuk tu kata kat penceramah pagi tadi live apa tah lepas tu pergi ke peti ais eh, tu tengok apa lagi ada buka almari lagi apa ada buka rak itu buka apa lagi ada roti hak minggu lepas tak habis lagi lagi tak expired telan habis yang makanan anak tak habis dia habis pelupa pelupa orang buat kajian kalau orang ni kuat makan sangat kalau sehari sampai 67 minit ertinya kalau dia meninggal umur 75 dia menghabiskan umur dia 4 tahun 6 bulan untuk makan dan minum saja dan kalau kalau dia satu hari dia tengok TV, dia tengok laptop, dia tengok handphone lebih kurang 2.8 jam, 2.8 jam. Eh ustaz, kami pun tengah tengok handphone juga sekarang ni, duk tengok YouTube ustaz, duk tengok U ustaz punya Instagram, Facebook ni macam mana? Uh, untuk kebaikan okey, untuk benda manfaat berfaedah tak apa. Ini benda hak lara ni, lain-lain ni. Video-video mengarut semua. Kalau satu hari tengok 2.8 jam Kalau meninggal umur 75 tahun Artinya kurang lebih 8 tahun 4 bulan Tengok TV, tengok handphone saja 8 tahun 4 bulan Ya Allah Berasak Allah Ta'ala bagi umur punya panjang, panjang Kau tengok tu panjang Lagi apa lagi? Kalau <laughs> Ini lagi best Kalau meninggal umur 75 Artinya kurang lebih Ada orang dia tidur sahaja 26 tahun tu dia ni pun kadang saya tengah ceramah ni pun ada yang tidur apa <laughs> 26 tahun tidur nisbah sehari 8 jam itu tak termasuk lagi yang tidur siang tidur dalam bah tidur tengah ceramah tengah semayang pun tidur tidur tambah tempoh PKP ni pula ya Allah dia tidur bantai sama dengan anak sama sama banyak <laughs> dia kata, ya abang lama sangat tidur tak boleh, kita kena jaga kesihatan memanglah kurang sampai 12 jam tidur buat apa lama sangat Allah Ta'ala suruh hidup atas dunia ni berjuang, buat buat benda kebaikan, tiba manjang membuta, ya Allah ha, kejut-kejut, mana ada beradik mana tak bangun lagi tu, kejut-kejut anak-anak apa tu <laughs> Okay memandangkan tempoh-tempoh yang saya sebut tadi tu dah banyak dihabiskan, kalau kita tengok pula tempoh ibadah kita, paling standard lah, paling ibadah, ibadah paling standard kita pada dia? Iaitu ibadah semayang, ibadah solat. Ibadah solat yang kita laksanakan, sehari berapa rokaat yang wajib kita buat? Sehari berapa rokaat? Berapa? 17 rokaat. 5 waktu tu kan? Daripada subuh sampai ke isyak semua, semua ada 17 rokaat. Katakanlah satu rokaat berapa minit? Satu rokaat berapa minit? kurang lebih lah saya ingat standard kita pun uh, orang awam ni satu rokaat dua minit lebih kurang eh? satu rokaat dua minit lebih kurang tujuh belah kali dua maknanya tiga puluh empat minit maknanya tuan-tuan daripada tempoh dua puluh empat jam yang kita ada setengah jam untuk Allah setengah jam untuk Allah pun lagi mau kira setengah jam untuk Allah pun lagi mau kira tak malu Tidur 26 tahun Makan minum 4, 4 tahun 6 bulan Tengok handphone tengok TV 8 tahun 4 bulan Untuk Allah sehari setengah jam ya Malu Allah bagi macam-macam nikmat ni Nikmat berpanjangan walaupun dalam tempoh Tempoh apa ni Kawalan pergerakan kita ni pun tak boleh nak pergi mana pun Dalam rumah jenuh bergerak kita Perut bergerak, mulut bergerak Banyak yang tak terkawal mulut kita bergerak ni banyak Allah bagi nikmat takkan tak mau syukur. Ya Allah alhamdulillah ya Allah syukur. Ada rezeki, ada masa peluang kejak lagi semayang, solat sunat duha syukur pada Allah rezeki ya Allah engkau bagi pada aku ya Allah tak henti-henti tak putus-putus kau bagi rezeki pada aku ya Allah. Anakku baik, suamiku penyayang, isteriku baik ya Allah ya Allah aku tak minta dia masak, dia masak macam-macam ya Allah lauk Ah jenah Google lauk macam-macam dia masak setiap hari, hari ya Allah. Tak tak sunyi dapur aku daripada asap ya Allah. Ah syukur. Setengah jam, ya untuk Allah. Malu kita. Sebab itu Allah Taala tegur kita jangan jadi golongan manusia yang lalai dengan tempoh kehidupan yang diberikan. Namun sebab itu saya nak sab, nak sebutkan orang yang paling bagus di kalangan kita siapa iaitu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang umur panjang ni dia ada kelebihan pernah ditanyakan ataupun diceritakan oleh Abdurrahman bin Abi Bakrah radhiyallahu an dia ada cerita dia kata satu hari ada satu orang lelaki laki dia tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah ayyun nasi khairun ya Rasul siapakah manusia yang bagus Manusia yang bagus ni siapa dia ya Rasul? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Dengar. Nabi kata orang yang paling bagus siapa? Orang yang paling bagus sekali adalah orang yang umur dia panjang. Umurnya panjang. Umur panjang dan sepanjang umur dia pula wa hasuna amaluhu. Amalannya baik, amalannya bagus, amalannya soleh. Bukan panjang saja. Akan tetapi sahabat tanya lagi siapakah manusia yang teruk? Cerai punya ni, manusia yang cerai. Cokia punya manusia ini siapa? Jawab Nabi SAW, Man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Manusia yang umur dia panjang, tapi sepanjang umur dia tu, buruk amalan dia tu, teruklah amalan dia. Sampai tak tahulah kot orang kiri kanan doa bila lah nak pi orang tua ni lama sangat hidup ni men menyusahkan je oh, sebab itu dalam hadis yang saya bacakan tadi riwayat uh, Imam Bukhari, Imam Muslim menyebut, uh, maaf uh, riwayat daripada Imam Ahmad dan Imam Tirmizi menyebutkan bahawa orang umur panjang ni ada kelebihan cuma bila dia dah panjang umur dan ada umban lagi siap ada lagi bonus kelebihan dia tu. Mai saya nak cerita. Saya ingat bila saya cerita ni, kawan-kawan lepas ni uban-uban di kepala tu memang dia biar lepas ni lepas, lepas saya cerita ni. Yeah, nah. So kita nak raikan kawan-kawan kita yang menonton saya sejak tadi. Terima kasih banyak. Oh ramainya masya-Allah. Jom zam-zam setengah jam je untuk Allah. Memang malu kita dengan Allah. Ya, yeah, terima kasih eh uh, Sarah Wati taufik pkp ni lagilah tidur lebih Allah. <laughs> oh ya Allah. Zilda Fazil setengah jam untuk Allah. Ad Ani Adnan sedih dengan ustaz dengan dengan Allah kita berkira. Masya-Allah ya. Ramai terima kasih Amirul Arif alhamdulillah. Ya gitulah memang kehidupan kita ni kalau tak diingatkan macam tu duk lalai-lalai situ. Okey. Apakah kelebihan orang yang beruban atas kepala dia tu uban dia tu ataupun rambut yang asalnya hitam dia jadi putih ni apa kelebihan dia saya nak kongsikan ada beberapa kelebihan orang yang ada uban ni yang pertama sekali nombor satu nombor satu orang yang ada uban atas kepala ni uban tu nanti menjadi cahaya di hari akhirat uban atas kepala ni nanti dia akan jadi cahaya di hari akhirat Hmm. Dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda kata Nabi la tantifus syaiba mamin muslim yashibu syaibatan fil Islam illa kanat lahu nuron yaumal qiyamah atau sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda kata Nabi riwayat daripada Abu Daud uh, nombor hadis 4204. Kata Nabi jangan cabut uban Nabi kata, jangan cabut uban. Kenapa? Tidaklah seorang Muslim yang memiliki uban, melainkan uban itu akan jadi cahaya baginya di hari akhirat nanti. Ha, tu dia. Tu dia. Macam mana? Kadang yang suruh cucu cabut. Kadang ada dulu-dulu orang tua-tua kita, dia suruh cucu dia cabut, selai dapat 10 sen, sekupang. Saya dulu cabut Uban kot Kan Saya cabut uban Tok saya dulu Dia bagi Dia bagi 5 sen 5 sen 5 sen Budak lah ni mana kenal dah Budak-budak Kita zaman FNN orang tau Dia cabut Uban tok dia dulu Dapat 5 sen 5 dek lah 5 dek. Ha Lepas tu Tapi tok tu pun pandai Dia uban tak banyak Tu yang dia letak harga Siap-siap tu Dia harga bukan harga kawalan kan uban tu <laughs> dia main-main jadi ustaz cuman ustaz yang kita cabut Bu nabi kata jangan cabut uban nabi kata la tantifus syaibah jangan cabut uban tu sebab dia jadi cahaya di hari akhirat nanti atau di hari kiamat nanti jangan di sini diulas oleh imam nawawi rahimahullah ha, dengan molek <laughs> dengan molek dengan baik-baik diulas oleh imam nawawi rahimahullah berpendapat bahawa jangan di sini membawa maksud makruh kita cabut. Makruh cabut uban berdasarkan hadis daripada uh, Amru bin Syuaib uh, uh, yang yang saya bacakan sebentar tadi hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukumnya makruh. Ha bukan bukan uh, jangan di sini membawa maksud haram berdosa semua bukan tapi dia makruh. Apa makna makruh? Satu perkara yang dia tidaklah dosa tetapi Allah Taala tidak suka, Allah tak berapa nak berkenan. Jadi kita ni kalau boleh yang kita nak redha kasih sayang Allah. Jadi kalau yang Allah tak suka tu kita tak maulah buat kalau boleh. Walaupun dia tak membawa kepada dosa besar, dosa do, apa pun dosa pun kita tak mau. Makruh hukum dia. Ha jadi maknanya pertama sekali apa dia tadi? Uban dia jadi cahaya nanti di hari kiamat. Malah kawan-kawan yang dirahmati Allah sekalian, a uh, bukan setakat uban saja yang yang boleh jadi cahaya di hari akhirat atau di hari kiamat nanti ada amalan-amalan lain boleh saya ingat nanti kalau ada rezeki saya nak ulah lah tentang amalan untuk mendapat cahaya di hari kiamat hari kiamat akhirat nanti gelap gelap tuan-tuan semua kalau tak ada cahaya ni memang ter, ter, terkapai-kapai Ku sendirian Tercari-cari kita mencari arah petunjuk Jadi kita nak kena ada petunjuk Ataupun cahayanya itu Apa amalan dia? Saya saya, saya spoiler sikit lah ya. Saya sebut sikit lah <laughs> Spoiler pula sikit Antaranya apa dia? Berjalan dalam kegelapan Menuju solat subuh Aa, ke masjid maupun surau cuma sekarang kita patuhi arahan kerajaan uh, dalam tempoh PKP ni solat berjamaah di rumah lah tapi kalau nanti dah masa ataupun keadaan dah kembali pulih pergi semayang subuh gelap-gelap pergi semayang subuh masjid surau tu oh, orang yang jalan tu nanti di hari kiamat dia akan dapat cahaya lagi apa orang yang berwudu sebab itu sempurnakan wudu setiap anggota wudu kita ni dia akan bercahaya di hari akhirat yang ketiga, orang yang membaca surah Al-Kahfi. Ha ni hari Jumaat ni. Hari ni hari Jumaat 3 April. Baca surah Al Kahfi. Baca surah Al Kahfi. Ada hadis kan? Ada hadis baca surah kafi daripada hari Jumaat ni sampai Jumaat depan di di apa diberikan cahaya oleh Allah SWT dihuraikan ulama cahaya yang macam mana pula ada yang menyebutkan cahaya petunjuk cahaya kepada hati dia agar sentiasa mendorong buat benda baik keputusan yang baik wallahu alam tapi dapat cahaya dan juga siapa yang ada uban tak kepala dia jadi cahaya di hari uh, kiamat nanti tu yang pertama okey yang kedua yang kedua kelebihan orang ada uban yang keduanya ialah Uban ini suatu penghormatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Suatu penghormatan daripada Allah. Penghormatan yang macam mana? Dalam sebuah hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ada bersabda, "Inna min ijlalillah ikrami dzisyaibatil muslim." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Imam Abu Dawud. Kata Nabi, "Sesungguhnya, ah ha, dengar baik, Sesungguhnya termasuk dari pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun termasuk dalam dalam uh, sifat kita ni mengagungkan Allah iaitu dengan menghormati orang-orang yang beruban. Nak <coughs> terbatuk pula. <coughs> Hormat respect kepada orang yang beruban ni merupakan salah satu daripada bentuk pengagungan kita kepada Allah huh. maknanya kalau kita hormat orang-orang yang dah beruban respect sama orang beruban artinya tu salah satu daripada anjuran agama yang mana kalau buat perangai itu kata Nabi termasuk dalam kalangan pengagungan kepada Allah Ta'ala ada kaitan ada kaitan kadang, -kadang orang kata kalau saya saya apa nama tu hmm, saya duk oh, hormat pak cik tu eh, pak cik masjid tu eh, tok bilal tu tok noja tu kadang apa faedahnya eh banyak faedah dia dia pula beruban <laughs> dia pula beruban lagilah termasuk dalam kalangan pengagungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu kita dalam hidup ni orang-orang yang berumur kita kena hormat sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi sendiri dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ketika mana Nabi bertemu di langit sana bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam yang boleh juga kita katakan kekanda Nabi jugalah kan dari sudut senioriti tu Nabi Musa lebih senior apa apa sikap nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita uh, ketika bertembung bersua bertemu dengan nabi Musa apa yang nabi Musa cadangkan apa yang nabi Musa cakapkan itu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh terima dengan hati yang terbuka iaitu minta pada Allah agar dikurangkan jumlah waktu solat dengar cakap orang tua Batu kita dalam hidup ni, adik-adik kalian semua, para pendengar yang menonton saya menerusi uh, live Facebook, live Instagram, ataupun di channel YouTube saya, Ustaz Elias Ismail Official. Kita kena hormat orang lama. Kadang-kadang orang kata, ala pakcik tu bukan sekolah tinggi pun, dia bukan universiti. Saya universiti, 4 flat. 4.1 flat tau. Uh, teruk sangat. Terlebih pandai. Buat apa saya nak dengar cakap orang tua? Eh, hey, no, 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 no mendengar cakap orang lama hormat pada orang lama itu salah satu daripada sikap orang beriman orang muslim yang sejati yang bagus ala ustaz dia pun orang tua bukan bagus sangat jenis orang tua pak ma'un tu no, malam muda mudi tersebutlah kisah baca buku sejarah siang-siang pakai tongkat malam pergi apa tu malam aneka ragam apa nama tu dia campur habis tongkat tu Pak Ma'un tu cerita lain dia punya perangai tu cerita lain Pengalaman dia itu yang kita kena hormat Dulu kan ada dua ulama Ada dua ulama Seorang nama Syekh Yahya Seorang nama Syekh Idris Mereka ni satu hari nak masuk ke masjid Pintu nak masuk masjid tu Muat untuk seorang Bertembung depan pintu Syekh Yahya kata pada uh, sahabat dia Syekh Idris Sahabat aku silakan masuk dulu Syekh Idris kata Sahabat aku masuklah dulu Ah berebut siapa nak masuk dulu Saling mempelawa Kata Syekh Yahya Awak lah masuk dulu Sahabat lah masuk dulu Sebab Ente punya ilmu lagi banyak Kata Syekh Idris Ente lah masuk dulu Ente punya pengalaman Lagi banyak Masuk dulu Tengok Ulama' sesama ulama' hormat menghormati dan mengambil kira soal pengalaman dan senioriti sebab itu kita sebagai orang beriman kena ada sikap macam tu hormat orang lama ni tu yang kedua oh pagi ni saya ingat oh geng-geng beruban semua semangat dengar ni tu yang kedua ya? yang ketiga yang ketiga orang beruban juga orang beruban juga dia merupakan suatu lambang kewibawaan dia orang beruban ni dia ada satu wibawa wibawa ni nak kata macam mana bahasa faham eh? macam saya baca dulu hadis lagi kita lagi kita ulas dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kana Ibrahim alaihi salam awwalu dayfud dayf wa awwalun nas ikhtatana kata Nabi Nabi Ibrahim alaihi salam adalah manusia pertama melayan tetamu manusia pertama seolah mengajar kita how to macam mana untuk layan tetamu dengan sebaik layanan. Maknanya Nabi, Nabi ke umat sebelum tu macam mana? Tak berapa nak tekan sangat. Tapi Nabi Ibrahim AS ini betul-betul Allah Ta'ala ada sebutkan dalam Quran kan? Macam mana Nabi Ibrahim layan tetamunya yang yang malaikat tu. Uh, ya ceritanya mungkin akan datang kita akan kongsikan. Pertama, layan tetamu. Dan, wa awalun nas ikhtatana. Dan manusia pertama bersut, ber, bersu, bersutat, ber <gupul> bersunat. Berkhatan, berkhatan, Oh, Nabi Ibrahim, manusia pertama berkhatan. Wa awalun nas kosa Manusia pertama juga yang trimisai. Dia orang dulu-dulu ni sebelum zaman Nabi Ibrahim, dia punya misai tu, dia biar kan. Dia biak lah. Dia punya misai dia. Penuh. Kadang tu kalau dia nak makan, kena selok. Kena selok. Dia kena selok mulut dia. Pasal apa? Misai panjang. Jadi Nabi Ibrahim AS, uh, misai. Manusia terawal. Manusia pertama. Tri misai. Tri misai. betul ha, ni hari Jumaat ni, rapi, rapi rapikan janggut, rapikan misai ni misai pun dah jadi penapih penapih teh dah kadang tu <laughs> minum serbuk teh lekat habis semua sini nak share cawan dengan isteri, isteri kata oh, tak maulah lelaki aku lah dah macam ikan keli dan misai dia panjang, <laughs> jangan macam tu kena trim misai, lepas tu uh, juga disebutkan lagi bahawa Nabi Ibrahim ni wa awalun nas ra'yu sya'iba manusia yang pertama yang melihat uban di kepala dia ubah di kepala dia Nabi Ibrahim sendiri bila dia nampak ada putih-putih kan putih-putih kat rambut dia kat kepala dia eh dan dia pun rasa macam lain macam ah dia rasa lain macam faqala ya rabbi Mahaza, ya Allah ini apa ini putih-putih ini semua ini apa putih-putih ni ya Allah apa ini putih-putih apa jawab Allah Subhanahu Wa Taala kata Allah faqala Allah waqar ya ibrahim waqarun ya ibrahim apa makna waqar wahai ibrahim itulah kewibawaan wibawa dia wibawa ni macam mana ya kalau kita hari ni ni satu orang kalau dia ada kewibawaan dia masuk dalam satu majlis dia datang dalam satu kawasan kita kita akan orang panggil apa macam macam ada satu uh, macam ada orang panggil apa bahasa sekarang aura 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 ke aurat aura yang <laughs> mengaruh aurat pula dia ada macam ada aura atau macam mana oh jauh oh, oh. dia macam ada ada isi lah orang kata ini eh, geng-geng ada isi ni <laughs> geng ada isi kan kalau satu orang dia naik jadi naik jadi perdana menteri ke atau dia naik jadi menteri ke atau dia naik jadi orang besar orang hebat bila orang tengok dia je orang akan rasa oh dia ni ada ada wibawa dia ni macam ada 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 aura ni lain macam ni tapi ada setengah orang memang cokeng sungguh lo awak dia tu lo dia orang rasa lekeh orang rasa mm, dia Hmm, tak berapa nak ada wibawa sangat. Bang kali track record hidup dia pun tak berapa nak cemerlang sangat. Tapi ada setengah orang dia memang hebat keilmuan dia, adab dia, tata cara dia, karisma yang ada pada dia. Ini bukan karisma kapur ni, karisma lah yang ada pada dia. Lepas tu dia punya latar belakang keturunan dia pun dia dan dia sendiri pun orang hebat. Dia masuk, dia datang macam ada satu kewibawaan. Maka itulah yang nak digambarkan. Orang ada uban, wibawa kewibawaan. Oh, legend legend. Ha, legend. Huh, legendlah. Otai lah. Ha. Otai datang. Sebab itu bila Nabi Ibrahim alaihi salam dia dengar bila Allah Taala kata waqar ya Ibrahim. Itu adalah wibawa, kewibawaan. Maka Nabi Ibrahim alaihi salam pun berdoa faqala rabbi zidani waqara. Ya Allah, tambahkan kewibawaanku. Ah, Nabi Ibrahim doa kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, tambahkan kewibawaanku. Nur Ashikin Yahya kata, wibawa bukan kaleng-kaleng. <laughs> bukan kaleng-kaleng. Rasidah Jaman. Ustaz, suami saya apa ni? Suami saya rambut hitam, janggut putih. <laughs> ah, handsome. Ah, orang dulu uban original. Orang zaman sekarang kebanyakannya uban dari kesan sampingan. Contoh minyak rambut. Ah, mungkin kot Faizal Muda dia kata. Oh, patutlah dia muda, Faizal. Faizal muda. Uh, Okey, tak apa. Jadi, maknanya kewibawaan orang yang ada, yang ada uban di di kepala ini. Cumanya, boleh ke tidak untuk nak, bila dah ada uban kat kepala ni, dah putih dah kepala tu, boleh atau tidak untuk nak ubah warna uban? Elok-elok uban tu dah warna putih, boleh atau tidak nak ubah warna uban tu sebenar-benar-benar-benarnya? Boleh ke tidak? beginilah dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kata baginda Nabi ketika mana dalam peristiwa Fathu Mekah dalam peristiwa Fathu Mekah atau pembukaan kota Mekah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam yang lain bila masuk saja Nabi nampak Abu Quhafah. Abu Quhafah ni siapa dia? Abu Quhafah ni bapa kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an Abu Abu Quhafah ni dia nampak uh, uh, maaf Nabi nampak Abu Quhafah ayah pada Sena Ubaka ni dia Abu Quhafah ni dia punya rambut dia rambut dia penuh dengan uban putih disebutkan uh, uh, seperti asaroma As asaroma ni macam bunga kemboja bunga kemboja kan putih ha macam tu lah putih atas kepala rambut tu putih Bayangkan hari kebesaran ataupun hari yang penuh dengan kita panggil hari yang berprestij, hari yang sangat diingati, hari yang besar ini kan nak bagi nampak gah hebat Islam ini unggul. Sekali nampak geng-geng veteran putih oi, oh, tak berapa nak nampak semangat macam ni. Tak berapa nampak semangat. Akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi berpesankan kata Nabi ghayru haza bi syai'in Nabi kata ubah tu, ubah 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 ubah. Ubah warna tu tu tu. Ubah tu apa tu uban tu. Tu. tu dengan warna lain dan hindarilah warna hitam. Hindarkan warna hitam. Ubah dengan warna lain tapi jangan warna hitam. Ah pening pula sat lagi ada yang kata oh kalau macam tu ustaz boleh lagi tambah warna ungu warna biru ah, macam lady gaga pula sat lagi <tik> <tik> dah senang faham inai lah inai kata ulama warna kuning warna perang itu inai kan inai ah buh inai lah buh inai boleh buh inai boleh cuma yang bubuh inai ni pula lebih dicadangkan kepada siapa yang buh inai ni khususnya kepada orang-orang yang Amboi, tak apa tak apa tak pernah-pernah saya dengar orang cakap macam ni kat saya. Lawa janggut ustaz. eh lain macam ha. <laughs> Lawa janggut dah, dah alhamdulillah kurnian Allah hazamin fadhil rabbi. Okey. Ha mana tadi ni? Aduh, tak apa tak apa punya pasal lah ni aku dah lupa dah apa tadi apa tadi? Kalau ada audien bolehlah mengingat saya dah saya seoranglah ni dengan dibantu adik pak lah ni ha. Apa tadi? Allahumma salli alaihi Muhammad. Ah, boleh ke tidak nak ubah apa tu uban kita dengan warna lain? Jawapannya boleh. Iaitu dengan pakai inai. Pakai inai pula siapa dia? Iaitu khususnya kepada orang-orang yang kerjanya itu memang berkehendak ke arah uh, tenaga ataupun orang kena gerun dengan dia. Senang fahamlah. Polis, askar, mungkin juga pengawal keselamatan APU ke orang, orang yang yang memang di barisan hadapan keselamatan ni semua dia kena dia, dia kena nampak sentiasa segar, muda, bertenaga selalu. Ha dia kalau polis trafik ada uban banyak, penuh kepala, mak rempik tak takut. <tuh> dia kata lah pak cik tu polis tu tua relax eh mom, mom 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 hmm dia kena ada bila bila ada inai tu dia nampak garang sikit dia nampak dia nampak, tak tahu lah macam melekat mouk ke pun tak tahu tak pernah nampak tapi nampak garang nampak garang janggut pun dia boh oren inilah inai inai oh janggut pun inai inai hu oh, dia nampak dia nampak ada tokoh ada garang cukup cukup rasalah tu Ina yang boleh tapi golongan yang saya sebut tadilah. Hak mana hak duk pencin, relax, menyandar tiang di rumah tu, duk nengok TV, baca surat khabar, baca Facebook tu saya ingat Uh, biarlah putih atas kepala tu menjadi peringatan buat kita moga tak terlalu nak lalai sangat tak berapa nak tak berapa nak merapu sangat baru nak membawang nak mengutuk orang tengok putih atas kepala astagfirullahalazim malaikat mau datang jauh dah tu tujuan dia dan salah satu daripada tanda-tanda akhir zaman juga rupanya tanda-tanda dunia nak kiamat juga ialah akan wujudnya ramai golongan yang menghitamkan rambut dia. Yang cat rambut dia jadi warna hitam, asalnya uban dia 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 tukar jadi warna hitam, menghitamkan rambut dia yang u, ataupun uban rambut dia tu. Dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kata Nabi yakunu fi akhir zaman qawmun yakhdibuna bisawadi ka hawasil hamam la yarihuna raihatal jannah hadis riwayat imam ahmad <laughs> Ha, okay. Dalam sebuah hadis Nabi SAW Nabi ada bersabda Akan berlaku di akhir zaman nanti Ada satu golongan Dia akan ubah rambut dia yang asal beruban tu kepada warna hitam Dia cat uban dia tu jadi warna hitam balik Ke hawa sulil hamam Seperti dada burung merpati La yarihuna hatal jannah Takkan cium bau syurga Dia takkan cium bau syurga Ni pok-pok macam ni, ni Jangan Ha, dia uban ni Duk bagi hitam pula Ada pula orang tanya Habis tu ustaz sekarang ni kan ada orang jual inai hitam Ah pula dah inai warna hitam Saya ingat Tentang apa tu inai hitam ni Boleh ke tak boleh ke apa semua Saya ingat mungkin di masa-masa akan datang lah kita cerita Ataupun lebih bagus tuan-tuan boleh rujuk uh, Dalam apa tu uh, Apa tu Irsyad Fatwa Datuk Seri uh, Zulkifli Al-Bakri Mufti Wilayah yang sebelum ni Sekarang dah jadi Menteri Agama kita Uh, anda boleh tengok website tersebut kerana di situ pun ada huraian yang saya kira cukup bernas, mantap dan boleh dijadikan pegangan kita tentang siapa-siapa yang nak guna inai uh, warna hitam ni. Sebab dalam ruang yang begitu terbatas ni sangatlah sedikit untuk saya kongsikan. Uh, boleh rujuk di sana nanti insyaAllah ya. Uh, tu. Tapi yang penting senarionya di sini adalah orang-orang yang menghitamkan rambutnya itu lebih teruk lagi, hak dah memang tua sangat, berumur sangat Lepas tu dah tak sedar diri sangat dah Apa kesan dia? Takkan cium bau syurga Tak cium bau syurga oh. Eh kita kan nak masuk syurga Cium pun tak dapat Teruk huh? Sedih sangat Maka ingat Sebab itu kita ni diajarkan dalam kehidupan Umur bukan penghalang untuk kita nak jadi lebih baik Umur bukan penghalang untuk kita nak jadi orang yang soleh yang penting hidup buat saja kebaikan sebanyak-banyaknya. Buatlah yang baik pada manusia dengan kerelaan serta keikhlasan. Jerih payah kita tidak sia-sia. Tuhan telah berjanji memberi balasan. Ah ha, kan? Allah janji lah kau buat je lah kau tua kau muda kau buat je kebaikan sebab itu kita sangat malu dengan tokoh-tokoh terdahulu sebagai contoh Abu Ayyub Al-Ansari yang juga dikenali sebagai tuan rumah kepada Nabi Muhammad SAW di awal peristiwa hijrah Nabi dulu walaupun uban penuh di kepala umur dah 80 tahun semangat nak berjihad Akhirnya sampailah beliau uh, di dimakamkan di Istanbul Turki. Umur 80 tahun penuh uban tak kepala semangat berjuang berjihad. Yusuf bin Tasifin dia pimpin perang waktu tu umur dia 80 tahun. Uban penuh atas kepala. Musa bin Nusair menakluk Andalus umur dia 74 tahun. Uban penuh atas kepala. Sabit, Sabit Al-Bunani uh, al Tokoh Salafus Salih yang juga terkenal Umur 86 tahun Uban penuh atas kepala Tapi sangat kuat beribadah Sampai ada orang pernah kata Kalau kau nak tengok orang yang sangat kuat ibadahnya Kau tengoklah Sabit Al-Bunani Dia sangat hebat Umur 86 tahun Uban penuh atas kepala Sembahyang Ibadah Memang hebat An-Naisaburi juga sangat kita kenal kitab Mustadrak ala Sahihaini umur lebih 90 tahun sibuk mengarang kitab sibuk dengan menadah ilmu bukan setakat kita hari ni tengok live tak sampai sejam pun kadang rasa lenguh dah ni orang mengarang kitab menyebar luas ilmu walaupun umur 90 tahun umur ataupun perjuangan kehidupan tak mengira usia Berjuanglah kita selagi hidup, berjuang nuntut ilmu, bagi kebaikan pada orang, lagi dan lagi dan lagi sampai kita dah tak ada lagi. Jaha.